Assalamualaikum. Hey, kita sampai kita nak buat hari ini. Hari ini kita akan main konten yang paling best antara paling best sekali, iaitu daya ingatan AI team. Yeah. Okay, so guys, kita ada kelainan sikit di mana lelaki akan versus perempuan, iaitu Ihin kepada Pia, Pia kepada Pak I, Pak I kepada ni, ni kepada ni, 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 ni. So, apa tunggu lagi? Let's go. Okay, kita start game ini dengan Faridah. Kategori dia adalah makanan. Mi goreng. Mi goreng rojak buah limau purut. Mi goreng rojak buah limau purut, nasi goreng Pattaya. Mi goreng rojak buah limau purut, nasi goreng Pattaya. Kuih Tiau Lakna Thailand. Mi goreng rojak buah lima purut, nasi goreng Pattaya, Kota Lakna Thailand, Chin Chong Fan. Apa dia? Chin Chong Fan. Chin Chong Fan. Tak boleh ya. Mi goreng rojak buah lima purut, nasi goreng Pattaya, Kuih Tiau Lakna. Kuih Tiau Lakna apa? Kau tiada nak Thailand dengan Chin Chow Fan. Chin Chow Fan. Chin Chow Fan. Lepas tu popia basah. Popia basah. Mi goreng, rojak buah limau purut, nasi goreng Pattaya, Kotiao Lakna Thailand, Shung Shong, Shung Shong, Chin Chow Fan apa dah. Lepas tu popia basah. Kerabu suhun. Mi goreng rojak buah limau purut, nasi goreng Pattaya, Kuih Tiau Lakna Thailand, popia basah. Apa dia? Okay, kerabu suhun. Kau ingat bihun celup kedai kat Mimi. Okay. Mi goreng rojak buah limau purut, mi goreng betul, mi betul lah, bukan goreng itu. Bukan. Nasi goreng Pattaya, nasi goreng Pattaya, Kuih Tiau Lakna Thailand, Shong Shong Fen, popia basah, kerabu suun, lepas tu dia ni kejap. Mi hun celup kedai Kak Mimi. Ha? Aku shell out. Shell out. Seafood. Shell out seafood. Come on. Okay. Mi goreng rojak buah lima purut. Udah. Rojak. Nasi goreng Pattaya, Kuih Tiau Lakna Thailand, Chin Chong Fan, popia basah. Yes. Bajak sama. Popia basah, kerabu suun. Itu dia. Iyalah kerabu suun. Tengok oranglah. Baru ingat. Kerabu suun. Kerabu suun. Bihun celup kedai Kak Mimi. Shell out. Sambung. Maggi goreng basah limau tepi. Mi goreng rojak buah limau purut, nasi goreng Pattaya, Kuih Tiau Lakna Thailand, Chin Chong Fan, popia basah, kerabu suhun, bihun celup kedai Kak Mimi, shell out dengan Allahu Akbar. Allah. Mi? Mi kan? Out. Kuih Tiau? Aku tak confident dah. Kuih Tiau goreng basah, limau tepi. Mana tu?
Maggi Bukit Ketiau. Bukan rumah kakak Ketiau. Sepadarau yang pertama Pia sudah terkeluar. So kita pergi kategori yang kedua dan round yang kedua. Let's go. Okay, kita start daripada Ihin. Kategorinya adalah negara. Negara. Czech Republic. Czech Republic. Turkistan. Czech Republic, Turkistan, Bangladesh. Czech Republic, Turkistan, Bangladesh, Indonesia. Czech Republic, Turkistan, Bangladesh, Indonesia, Kongolia. Mongolia. Mongolia. Czech Republic, Turkistan, Bangladesh, Indonesia, Mongolia, Estonia. Estonia. Czech Republic, Turkistan, Bangladesh, Indonesia, Mongolia, Austria. Ada salah di sini. Jawapan sebenarnya ke Padam. Estonia. Jika jawab Austukinia. Kita campur Austria dengan Turki. So untuk round kedua, Faed terkeluar dan hanya meninggal Faridah seorang diri. So kita pergi ke round yang seterusnya. Let's go. Okay, kita start daripada Faridah. Sebutkan nama manusia. Okay, Faridah. Start. Nama yang pertama Zalika Khairana. Okey. Zalika Khairana, Jebat Muiz Khairul Amin. Zalika Khairana, Jebat Mukris Khairul Amin, Hussein Bolt Estonia. Baik salah di sini. Aduh, salah pula. Macam mana boleh salah? Ya, baik salah. Bukan Mukris. Baik, sila keluar baik. Bye-bye. Habiskan dia lah. So untuk round kali ini, kumpulan lelaki iaitu Faiz terkeluar. So kita pergi ke round yang seterusnya. Okay, kita start daripada Ihin. Ihin, sebutkan nama barang make up. Foundation. Foundation, white eyeliner. Foundation, white eyeliner. Lipstick pink. Lipstick pink. Foundation, white eyeliner, lipstick pink, black eyeliner. Okay, foundation, white eyeliner, lipstick pink, black eyeliner. Contour. Foundation, white eyeliner, lipstick pink. Mana dulu tadi? Foundation, white eyeliner, lipstick pink, black eyeliner. Contour. Celak. Foundation, white eyeliner, lipstick pink, black eyeliner, contour. Contour kipa. Contour dengan celak. Lagi satu. Apa lagi lah barang ni? Blusher. Foundation, white eyeliner, lipstick pink, black eyeliner, contour. Contour, lepas contour, blusher. Blusher, mascara eyebrow. So pada round kali ini, geng lelaki memenangi game kali ini. So guys, kita pergi ke round yang kedua dengan orang yang lain. Let's go. So guys, untuk round yang kedua, kita ada geng lelaki dan geng perempuan. Geng lelaki diketuai oleh Pablo Eskandar. So let's go. Okay, Sami. Kategorinya adalah haiwan. Okay, Sami boleh start. Kuda belang. Okay, kuda belang, buruh helang. Kuda helang. Kuda belang. Sama.
sambung eh, sambung, sambung. Kuda belang, buruh helang, belalang. Buruh helang. Kuda helang. Patutnya kuda belang. Kuda helang. Okay, so kategorinya sebutkan nama orang. Nama orang. Gesat daripada Fatin. Let's go. Okay. Ardiana Safina. Apa? Ardiana Safina. Eh, dia pelat lah. Susah nama. Okay. Ardiana Safina. Aiman Syamin. Bodoh lah. Ardiana Safina. Aiman Syamin. Cepatlah. Alexandra Evan. Okay. Ardiana Safina. Aiman Syamin. Alexandra tu. Alexandra. Alexandra. Betul lah. Alexandra! Alexandra! Apa kata tu? Alexandra! Alexandra Alexandra! Alexandra! Okay, kita start daripada kanda. Kategorinya adalah peralatan dapur atau peralatan rumah. Kipas duduk. Kipas duduk. Shilling. Ah, shilling. Shilling. Kipas duduk, shilling, alas meja. Kipas duduk, shilling, alas meja, sofa. Kipas duduk, shilling, alas meja, sofa. Betul lah kau. Kipas dinding. Kipas tadi kipas duduk ni, kipas dinding. Kipas duduk, shilling. Hang apa dia? Ha, tak lupa dah. Bihan sebut apa tadi weh? Apa dia weh dia sebut? Lima. Janganlah, kira kau ni. Tiga. Sini. Sofa? Alah meja, lupa sebut. Alah meja. Cepat, alah perempuan sikit katanya. So, kita boleh dapat kat sini. Lelaki tinggal dua dan perempuan hanya tinggal seorang. So, kita start dengan Fatin dengan kategorinya adalah nombor. Limit dua angka. Dua angka. 48. 48 74. Aku tunggu dia. Ha. 48 74 73. 73. 48 ambil kau. 74 73. 69. 48 74 73 69 91. 48 74 73 69. Kau benda tadi kan? 92. 61. 61 kata. Awak? 61. Keluar. So, di sini kita ada tiga, Syahmi dan Fatin. Okay, kategori seterusnya adalah warna. Kita start daripada Syahmi. Okay, warna brown. Brown, black. Brown, black. Brown, black, maroon. Brown, black, maroon, white. Brown, black, maroon, white, pink. Brown, black, white. Kali ini dimenangi oleh kumpulan lelaki. Yeah. So itu sajalah konten kita orang pada kali ini. Korang boleh like, comment, share dan subscribe sehingga kita berjumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.